Wiryawancin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bahasa Arab tahun 5, al-lughatu al-arabiyah lisaf al-khamis. Kaifa halukum? Sabah al-khair. Hari ini kita akan belajar tajuk Hayya nashtarik fil anshitati al-lasafiyah. Dan kita akan fokuskan kepada al-jumal al-mutanasiqah atau ayat berkembang. Mari kita lihat contoh-contoh ayat berkembang. Hayya nabda ad-dars. هذه كرة القدم. أنا ألعب كرة القدم. أفوز في مباراة كرة القدم. Ini bola sepak. Saya bermain bola sepak. Saya menang dalam perlawanan bola sepak. هذه كرة الريشة. أنا ألعب كرة الريشة. أفوز في مباراة كرة الريشة. Ini badminton. Saya bermain badminton. Saya menang dalam perlawanan badminton. هنا نادي اللغة. أنا أشترك في نادي اللغة. أفوز في مسابقة نادي اللغة. Di sini klub bahasa. Saya menyertai dalam klub bahasa. Saya menang dalam pertandingan klub bahasa. هنا نادي الكمبيوتر. أنا أشترك في نادي الكمبيوتر. أفوز في مسابقة نادي الكمبيوتر. Di sini klub komputer. Saya menyertai dalam klub komputer. Saya menang dalam pertandingan kelab komputer. Syukran jazilan. Ma'assalamah wa ila liqa. Ana Cipto Iryawan. La tansa subscribe, like wa share. Assalamualaikum. Bye-bye.